Kaya kaya. So ano? Adi jo mo jan. Ha? Adi, adi. Yo, abira. Tapa mi jan, mi jan. Dwe. Apa wa na ya kuni chape ga? Ma ma. Ulo ulo. Pa pa. Ulo ulo. Tohuan. Ulo ulo. Semua. Kakitangan awam yang beragama Islam akan menyambut Hari Raya Aidilfitri yang mana akan turut diraikan oleh rakan-rakan bukan Islam. Saya percaya banyak persiapan yang perlu dilakukan. Justru itu, sukacita saya umumkan bahawa kerajaan negeri telah bersetuju untuk memberi bantuan khas kewangan. Bagi makan cik tak mau, bagi minum cik tak mau, pergi sekolah cik tak mau, bagi duit cik mau. Ha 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 ha. Bagi makan cik tak mau, bagi minum cik tak mau, pergi sekolah cik tak mau, bagi duit cik mau. Ha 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 ha. Jangan main macun. Apa salah setahun kali? Dengan bayaran sebanyak ini datang dari pegawai kewangan negeri. Ya, setengah bulan gaji atau minimum 1,000 ringgit.